Sekejap, Kak Chah, saya tekan button record sekejap. Okay, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kepada Cikgu Habsyah serta murid-murid tahun 6 yang dikasihi sekalian. Baiklah, pada hari ini kita akan mulakan pembelajaran kita dengan membaca doa dahulu semua murid-murid. Kita mulakan dengan Al-Fatihah. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan mulakan kelas kita dengan sesi latihan kuis dahulu. Dengan itu, saya mempersilakan Cikgu Habsyah untuk memulakan kelas kita pada pagi ini. Dipersilakan Cikgu Habsyah. Okey, baiklah. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Ikram. Biasalah ya, sebelum kita mulakan, dengar ya suara saya. Sebelum kita mulakan, kita ada kuis supaya awak rasa seronok untuk belajar, untuk tahu apa seterusnya, apa seterusnya. Okey, kuis ni tak lama. Okey, sekejap je. So, kalau siapa boleh jawab, okey, buka mic dan jawab. Ya. Baik, Ikram share ke? Kak Acha boleh share, tak ada masalah. Okay, Kak Acha nak saya yang okay, Kak Acha nak saya share ke? Tapi Ikram share. Saya share, okay, sekejap. Sekejap ya. Sebelum tu, kamu boleh sediakan alat tulis dan juga kertas untuk mengira sebab ini merupakan kuis cepat. Kuis cepat, siapa dapat jawapan dia terus saja jawab. Okey, sangat mudah. Ulang kaji pecahan daripada tahun 4 dan juga tahun 5 yang kamu belajar. So, ingat balik. Okey, tak ada yang susah. InsyaAllah senang saja. Okey, dah bersedia dengan alat tulis semua murid-murid? Dah bersedia? Dah. Alat tulis? Okey, baik. Kita pergi kepada soalan pertama yang Cikgu Ikram sharekan tu. Okey, ini soalan mengenai operasi tambah melibatkan pecahan nombor bercampur ya. So, yang mana satukah yang betul tu? Adakah A atau B? Okay, sila buka mic dan jawab. Bagi nama kat saya. Nah, nanti Cikgu Habsyah bagi apa? Bagi hadiah nanti naik yeah, cuti nanti. Ada hadiah menanti nanti. Ah, awak buka sekolah, cikgu bagi hadiah. Yang mana satukah yang betul? Pengiraan yang betul? A atau B? Buka mic. Siapa nak jawab? B. B. Ha? Siapa tu bagi nama? Mama Ifan Aziz. Ifan Aziz. Dari kelas? 6 Salam. 6 Salam. Oh, bagus Ikram. Kelas Cikgu Ikram ni ha. Okey, baik. Budak baru tu Cikgu Hamzah. Oh, iya ke? Alhamdulillah. Bagus. Okey, bagus. 6 Salam tahniah. Okey, seterusnya soalan nombor 2. Okey, sila jawab. Yang mana satu? Butang nombor satu atau butang nombor dua? Jawab saja. Okey. Apa tu? Nombor satu. Nombor terus? Nombor satu. Nombor satu. Okey, siapa yang sebut nombor satu tu? Satu. Saya. Okey, saya nampak kat sini Nur Aisyah. Ya, yeah, Nur Aisyah dari kelas 6 Firdaus. Naim. Next. Ha?
Sorry, dari kelas 6 Naim. Baguslah Fidaus dan Naim ni. Okay, next soalan Cik Wikram. Okay, cepat jawab terus. Nak bagi nama, bagi nama terus. Tiga. Okey, cikgu dengar nama kamu. Okey, dari kelas 6 Adenin. Ya, Dewaraj. 6 Adenin Dewaraj, kalau nak jawab terus bagi nama dan jawab. Saya Dewaraj cikgu. Jawapannya ni, okey. Okey, next soalan nombor 4. Nombor 3. Enam Adenin. Enam Adenin. Okey, macam tu. Bagi nama. Saya dengar orang pertama yang bagi nama. Okey, next. Soalan nombor 5. Nisrin, cikgu nampak dari kelas mana? Enam Kuldi, ya. Alright. Okay, seterusnya soalan nombor 6 cikgu Ikram. Okay, ni permudahkan, paling simple. Nombor 1, jawapannya. 1/2 sayang. 1/2. Cikgu nampak Nur Kaisar, apa tu? Nur Kalisha. Dari kelas mana? 6 Adenin. 6 Adenin. Okey, betul. Jawapannya 1/2. Macam mana dapat 1/2? Nur Kalisha macam mana dapat 1/2? Buka mic. Nur Kalisha, macam mana dapat 1/2? Mana Nur Kalisha, tak dengar ni. Nur Kalisha dari kelas 6 Adenin. Macam mana awak dapat 1/2? Cikgu tak dengar suara awak. Buka mic. Macam mana awak dapat 1/2 jawapannya? Hai? Tak tahu. Okey, orang lain. Potong nama ni. 1/2 sifir 2. Bagi. Siapa tu? Ani daripada kelas 6 Adenin. Okey, bahagi dengan 2. Atas bawah. 2/2 1, 4/2 2. So jawapannya 1/2. Okey, tahniah. Next Cikgu Ikram. No, 1/2. Bagi nama Nur Syawina, bagi nama. Nur Syawina, 1/2. Macam mana dapat 1/2? Bahagi 3. Macam mana caranya? Bahagi 3. Okey, 3/3. 3/3. 1. 6/3. 2. So, jawapannya? 1/2. Okey, bagus. Next, Cik Wikram. Nombor 3. 2/7. Okey, Naura. Berapa? 2/7. Dari kelas 6 Adenin. Macam mana dapat 2/7? Terang kat kawan-kawan kamu. 4/2. 2. 14/2, 7. Okey, bagus. Next, ada lagi Ikram? Ada lagi? Okey, next nombor 4. Orang lain pula. Enam belas per 18 dipermudahkan. 8/9. Apa tu? Aisyah lagi. Macam mana dapat 8/9? Sifir 2. Sifir 2.
Bagaimana caranya? Terang tak kawan-kawan kamu? 16 darab 2. 16 darab 2? Salah. 16 bagi 2. Ya, jawapannya? 8. Okey, yang bawah tu? 18 bagi 2. Ya. 9. Okey, next. Soalan seterusnya, Cikgu Ikram. Cuba try Saravanan. Dah lama cikgu rindu kat Saravanan ni. Okey, try Saravanan 20/35. Dalam sipir berapa ada 20 dan 35? Senang Saravanan. Buka mic, tak dengar. Buka mic. Buka mic, Saravanan. Sipir 10. Sipir 10? Salah. Try lagi. Dalam sipir berapa ada jawapan 20 dan 35? Sipir 5. Bukan saya tanya Saravanan. Saravanan. 4/7. Saravanan. Cukup, cikgu. Ha? Cukup, cikgu. Berapa? 20 bahagi berapa? 25. Okey, bagus. 20 bahagi? 5. Saravanan, 20 bahagi? 5. Oh, tak dapat tu. Nanti Cikgu Ikram terang kat awak, ya? Okey, seterusnya. Siapa nak jawab? Saya, cikgu. Siapa tu? Syarul. Betul Syarul? Betul. Dari kelas? 5 Fidaus. 5 pula. Awak dah tahun 6 lah Syarul. 6. Okey, jawapannya? 4/7. 4/7. Macam mana dapat 4/7 terang kat kawan-kawan? 20 bagi 5. 35 bagi 5. Okey, so jawapannya 4/7. Okey, tahniah. Next, Ikram. Okey. Apa lagi? Nak try? Apa lagi apa nak try? Sipir 3. Siapa tu? Siapa tu? Akbar Malona. Okey. 6 Fidaus. Okey, macam mana try terang kat kawan-kawan kamu? 15 bahagi 3. Okey. Jawapannya? 5. Okey. 27 bahagi 3. Ya. Yeah. 9. Okey, tahniah Akbar. Next, soalan nombor 7. 78. Siapa tu? Ramai-ramai mana boleh tak nampak ni siapa? 7/8. Siapa tu? Nosyawina. Orang lain pula, bagi peluang orang lain. 1. Siapa tu? Devarash eh? Berapa tu? 37/40. Dalam sipir berapa ada 35/40? Oh, tak apa, tak tahu. Nanti Cikgu Ikram terangkan ya. Ah, sipir 5. Okey, bagus. Okey, 35 bahagi 5 berapa? Sipir 5. Ya, 35 bahagi 5 berapa? Davar Devarash. Apa cikgu? Boleh? Tak boleh. Orang lain next. 7/8. Atika. Okey, Atika Zulaika. 35. Okey, terang-terang kat kawan-kawan kau macam dapat jawapan. Ya, ada dulu. Atika? Ya. Okey, jawab sekarang. Cepatlah. Tahu. Okeylah, tahu. Sekarang terang. 35 bahagi berapa? 5. Okey, berapa? 7. Okey, bagus. 40 bahagi? 5. Berapa? 8. Jawapannya?
Bagus. Okey, alhamdulillah. Next, seterusnya. 79. Siapa tu? 79. Norfil. Siapa tu? Tak nampak cikgu. Orang lain, orang lain. Akila. 79. Siapa tu? 79. Ifan. Ah, Muhammad Ifan. Okey. Muhammad Ifan dari kelas mana? Namkuldi. Namkuldi. Okey. Terang kat saya macam mana dapat jawapan tu? Cikgu. Tadi tu. 21. Bagi. Bagi. 3. Bagi 3. Bagus. 27. Dapat 7. Okey. 27. Bagi 3. Okey. Berapa? 79. Okey, tahniah. Next, nombor 9. Ada dua lagi soalan. 89. 89. Saya nampak tu Muaz. Muaz, dari kelas mana? Nama Adenin. Okey, nama Adenin. Oh, anak si Azilah Anin. Okey. Terang kat saya. 32. Bagi tinggal 4. Okay. 2 per 10. 36 bagi dengan 4. Okey, bagus. So jawapannya? 8 per 9. Okey, tahniah. Yang terakhir. 1 per 5. 2 per 10. Okey, cikgu nak dari kelas salam. Cikgu nak dari 2 per 10. Sabar. Cikgu nak dari kelas salam. 2 per 5. Mana kelas salam? Kelas salam? Sila jawab. Ayuh. Kelas salam. Siapa tu? Muhammad Ilyas. Awak kelas salam? Haa. Okey, jawab soalan. Okey, jawab soalan 10 per 50. Permudahkan. Okay. Dalam sipir berapa ada 10 dan 50? Sipir 10. Okey, sipir 10. Okey, bagus. So, jawapannya? 1 per 5. Okey, bagus. Tahniah. Siapa tadi? Muhammad Ilyas dari kelas? Muhammad Ilyas dari kelas 6 salam. Okey. Sekian saja kuis untuk memeriahkan lagi kita punya pembelajaran. Seterusnya kita pergi kepada tajuk yang kita nak kita belajar hari ini. Saya serahkan kepada Cikgu Ikram. Dipersilakan Cikgu Ikram. Baiklah, Cikgu Hafsah, terima kasih kepada semua murid-murid, tahniah. Okey, nanti panitia matematik akan berikan hadiah kepada murid-murid yang telah berjaya menjawab soalan pada hari ini. Okey, baiklah. Hari ini, okey, kita akan teruskan pembelajaran kita. Okey, sementara tu sekejap ya, saya nak share dulu skrin saya. Okey, baiklah murid-murid. Pada hari ini kita akan teruskan pembelajaran kita dengan kemahiran yang baharu iaitu bahagi pecahan. Okey, mari sama-sama kita lihat soalan yang pertama. 3/4 bahagi 1/2. Okey, baiklah murid-murid, sekiranya murid-murid mendapat soalan bahagi. Okey, pertama, okey, kita lihat kita salin dulu nombor depan dia. Okey, kemudian simbol bahagi murid-murid tukarkan kepada darab. Okey, simbol bahagi tukarkan kepada darab. Okay, dan pecahan di belakang kita terbalikkan. Yang di bawah naik ke atas. Yang di atas turun ke bawah. Okay, jadi dia jadi pecahan berapa? 2/1. Okey, seperti biasa pada minggu lepas kita dah buat ada soalan darab, betul tak murid-murid? Kita kena lihat. Okey, kita kena lihat pasangan dia.
Okay, saya nak tanya dengan Muaz. Okay, tiga dengan satu ada tak dalam sifir lain Muaz? Tak, tak ada. Tak ada kan? Okay, terima kasih. Okay, kalau empat dengan dua ada tak? Tengok pasangan yang seterusnya. Empat dengan dua. Ada tak dalam mana-mana sifir Muaz? Sifir dua. Okay, sifir dua. Berapa kita dapat empat Muaz? Dua. Kita potong. Kita letak dua. Okay, berapa kita dapat dua Muaz? Satu. Satu. Kita potong. Kita letak nombor satu. Okay, sekarang kita dah kecilkan dah pecahan itu. Kita selesaikan. Aidil, tolong saya Aidil. Tiga darab satu. Aidil kelas Adenin. Tiga darab satu berapa Aidil? Tiga. Okay, tiga, betul. Dua darab satu. Berapa Aidil? Dua darab satu. Dua. Dua. Okay, kita lihat jawapan akhir. Tiga per dua. Boleh ke jawapan atas besar bawah kecil? Tak. Tak boleh. Kalau tak boleh kita kena buat apa Aidil? Bahagi. Bahagi. Okay, baik-baik tengok sebelah. Saya buat bahagi. Tiga bahagi dua. Okay, sifir dua. Satu, dua, dua. Paling dekat dengan tiga, dua. Di atas dia satu. Okay, kita tolak. Tiga tolak dua. Satu. Okay, jadi, jom kita tulis jawapan akhir. Pakai telur separuh masak. Siapa jawapan akhir? Satu. Satu. Per. Dua. Dua. Okay, terima kasih Aidil. Okay, murid yang lain boleh salin dulu. Saya bagi masa murid-murid yang lain salin dahulu jawapan tersebut. Cikgu punya gambar tak nampak. Saya nampak dekat sini. Muaz nampak tak gambar saya Muaz? Nampak. Kenapa Devaraj tak nampak tekan gambar yang ada gambar slide? Devaraj. Tekan tak boleh mari. Boleh mari Devaraj. Tekan betul-betul. Boleh kita okay, masuk mari. Soalan yang lain? Boleh. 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 Okey, kita tengok soalan B. Okey, tunggu dulu. Okey, sekejap saya bagi lagi seminit. Fidaus dan juga enam Naim. Salin juga ya. Okay, baiklah, kita lihat soalan B. Okay, 5 per 6 bahagi 2 per 3. Okay, depan tu kita salin dulu. 5 per 6. Kemudian bahagi kita tukarkan menjadi operasi. Apa Salman? Salman, bahagi tu kita jadi operasi apa Salman? Salman, saya dengar suara awak tadi Salman. Bahagi kita tukar jadi operasi apa murid-murid? Darab. Okey, pandai kita jadikan darab. Okey, nombor belakang dia kita kena buat apa? Songsang. Kita kena songsang, kita kena terbalik kan. Tiga di atas. Okey, dua di bawah.
Okay, jadi sekarang kita tengok pasangan dia yang pertama 5 dengan 2. Ada tak mana-mana sifir yang ada 5 dengan 2? Ada. Ada ke tak ada? Ada. Nisrin ada ke tak ada Nisrin? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada biarkan. Okey. 6 dengan 3. Ada dalam tiga berapa 6 dengan 3? Ada. Sifir lelaki berapa? 3. Pandai berapa kita dapat 3? 1. 1 kita potong 3 tu dengan 1. Okey, berapa kita dapat 6? 2 kita potong dapat 2. Sekarang kita selesaikan. Ni atas dulu. 5 darab 1. Berapa 5 darab 1? 5. 2 darab 2? 4. Okey, boleh tak jawapan atas besar, bawah kecil? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kita kena buat apa murid-murid? Bahagi. Bahagi. Okey, saya bahagi kat tepi 5 bahagi 4. Okay, paling dekat dengan nombor 5, 4 lah. 1. Okey, kita tolak. 5 tolak 4, 1. Kita buat telur separuh masak. Siapa jawapan akhir kita murid-murid? 1. 1 per 4. Okey, murid-murid boleh salin dulu. Siapa yang dah tak apa, yang belum salin dulu. Dah rasa. Cuba bimbing make it home. Okay, boleh kita buat soalan yang seterusnya murid-murid? Boleh. Terima kasih. Tutup dulu mikrofon semua. Okay, kita lihat soalan C. 4/9 bahagi 3/7. Okay, nombor depan kita salin 4/9. Okay, bahagi kita jadikan operasi darab. Okay, yang sebelahnya kita songsang. Okay, ataupun kita terbalikkan. Jadi 7 di atas, 3 di bawah. Okay, kita lihat pasangan 4 dengan 3 kita boleh kecilkan tak? Ada tak mana-mana sifir? Tidak ada ya. Tidak ada. 9 dengan 7. Ada tak dalam mana-mana sifir? Tidak ada. Kalau tidak ada, kita terus selesaikan. 4/7. Berapa 4/7? 28. 28. Kita letak 28 di atas. Per, jangan lupa. 9/3. 27. Boleh tak atas besar bawah kecil? Tak boleh. Tak boleh. Kita buat apa? Bahagi. Kita bahagi 28 bahagi 27. Alah, sifir 20. 28 dekat je kan dengan 27. Kita letak 27 dekat bawah. 1/27. Dekat atas kita letak berapa? 1. Okay, 8 tolak 7. 1. Okay, kita telus paruh masak. Siapa jawapan akhir kita murid-murid? 1. 1 per
7. Pandai. Okey, kita boleh salin dulu. Apa meme kepo? Jo. Tak ada jawab. Okey, boleh kita masuk soalan seterusnya? Boleh. Boleh. Okay, 5/8 bahagi 65. Kat belakang tu tak ada pecahan lah. Ha, kita nak kena buat apa kalau tak ada pecahan dekat belakang tu? Murid-murid tambah simbol per, letak nombor satu bawah dia. Okay, kalau tak ada pecahan, belakang dia letak simbol per, bawah dia letak nombor satu. Okay, sekarang kita selesaikanlah. Okay, 5/8. Okay, bahagi kita tukarkan jadi operasi darab. Okay, bawah dia kita kongsangkan. Satu duduk dekat atas. 65 duduk dekat bawah. Okey, kita lihat pasangan yang pertama, 5 dengan 65. Ada tak dalam mana-mana sifir murid-murid? Ada. Ada sifir berapa? 5. Okey, sifir 5. Berapa dapat 5 sifir 5? 13. Satu, potong, letak satu. 13. Berapa kita dapat 65 murid-murid? 13. Ah, letak 13 dekat bawah. Okay, tengok pasangan yang seterusnya. 8 dengan 1. Ada tak dalam mana-mana sifir murid-murid? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, tak perlu pun. Oh. Okey, kita selesaikan. Satu darab satu. Satu. Lapan darab 13. Akan besar, kita kira dekat tepi. 13 darab 8. 1, 8, 8, 2, 8, 16, 3, 8, 2, 4. 2 dekat atas, 4 dekat bawah. 1, 8, 8, tambah 2, 8, 9, 10. Jadi apa jawapan kita murid-murid? 104. Jadi apa jawapan akhir murid-murid? 104. Pandai. Okey, saya bagi masa seminit salin dulu. Sambil salin, tutupkan mikrofon dulu. Ha, nanti saya tanya soalan, baru buka. Okay, boleh kita buat soalan yang seterusnya? Boleh. Kita tengok soalan E. Okay, tutup dulu mikrofon. Tak apa, balian. Nanti saya bagi link, eh. Sekejap, balian.
Okey, kita tengok 7 per 10 bahagi 63. Sama juga tak ada pecahan. Kita letak ya. Nak jawab. Nak jawab. Okey, sekejap eh. Okey, kita letak dulu per 1 dekat bawah. Okey, tolong saya Auni. Auni kan tadi nak jawab. 7 per 10 darab. Okey, 7 per 10 darab 1/63. 1/63. Okey, betul. Okey, kita tengok dulu pasangan dia Auni. Tengok 7 dengan 63. Ada tak dalam mana-mana sifir? Ada. Okey, sifir berapa? Sifir 7/9. Okay, sifir 9. 7. Sifir 7. Okey, berapa sifir 7 kita dapat 7? 9. 7 dulu. Berapa kita dapat 7? 1. 1. Okey, kita letak 1 dekat atas. Okey, berapa kita dapat 63? 9. 9. Bagus. Okey, 10 dengan 1 ada tak dalam mana-mana sifir? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, kita selesaikan. 1 darab 1? 1. 1. Pandai. 10 darab 9. 90. 90. Tahniah. Terima kasih. Okey, kawan-kawan yang lain. Okey, boleh. Isikan jawapan. Muaz faham tak Muaz? Faham. Abbas faham tak Abbas? Faham cikgu. Okey, Ijad. Faham. Akila Syaura. Mana si Akila tak menyahut? Batrisha, boleh Batrisha? Dengar. Boleh? Boleh. Boleh. Devarash dah salin ke belum? Dah. Dah. Hani, okey Hani. Okey. Okey. Mana kelas ni? Salman mana? Ada tak dalam ni Salman? Salman ada tak dalam ni Salman? Saravanan. Okey Saravanan. Okey cikgu. Okey baik. Boleh kita buat soalan yang seterusnya? Boleh. Okey. Alamak, soalan F ada 3 nombor. Dekat depan tu kalau ada 3 nombor macam mana saya bagi tahu kita kena letak simbol apa dulu? Darab. Darab dengan apa? Tambah. Darab. Darab. Nura, tolong saya Nura. Nura, tolong saya buka mikrofon. Okey, kita tak simbol darab dengan tambah. Yang belakang dia kita nak kena letak apa? Nura dekat 24 tu. Per 1. Per 1. Bagus. Nura tolong saya. 3 darab 1 tambah 1. Berapa? 4. 4 per berapa? 3. Okay good. 4 per 3. Mana letak 4 ni murid-murid? 3 darab 1. 3 tambah 1. 4. Okay. Bahagi jadi operasi apa Nura? Darab. Darab. Okey belakang dia? 1/24. Pandai. 1/24. Okay, kita tengok pasangan yang pertama Nura. 4/24. Ada tak dalam mana-mana sifir? Ada. Sifir berapa? Sifir 4. Good. Berapa dapat 4? Satu. Satu. Okey, berapa dapat 24? 6. 6. Okey, terima kasih Nura. Tutup dulu mikrofon Nura. Okey, saya minta Saravanan. Tolong saya Saravanan buka mikrofon. Tengok. Saravanan. Ya, mau bukakan. Mana Saravanan? Hilang dah. Cikgu. Saravanan, 1 darab 1 berapa Saravanan? Cepat tolong saya Saravanan. 1 darab 1. 1.
Satu. Okey, betul. Bawah dia. Tiga darab enam. Berapa sarabanan dengan sifir? Tiga darab enam. 18. 18. Jadi apa jawapan kita sarabanan? Sebutkan tu sarabanan. Sebut sarabanan jawapan dia tu. Satu per berapa tu? Ayah lain tolong sarabanan sebutkan jawapan dia. 1 per 18. Okey, tutup dulu mikrofon. Boleh salin dulu. Okey, saya bagi masa seminit. Salin dulu murid-murid. Ada Salman Rizki tapi dia tak nak jawab. Salman ada ke dalam ni Salman? Saya nampak nama Salman tu ada dekat situ. Ke orang lain yang pakai Salman punya ni? Bodoh. Oh, tak, tak. Salman ada tak? Ada, ada. Ha, jawab. Lepas ni Salman punya turn. Okay, boleh kita buat soalan yang seterusnya Salman? Boleh. Yang lain boleh? Boleh. Tutup dulu mikrofon. Okey Salman, kalau kita jumpa tiga nombor tu kita nak kena letak simbol apa dulu Salman? Salman mana hilanglah pula Salman ni? Salman. Ijat, tolong Ijat. Salman ni. Macam biskut. Ijat, apa kita nak kena buat kalau ada tiga nombor? Darab. Yalah, darab dengan apa? Darab dengan tambah. Okay, darab dengan tambah. Buka mikrofon tu, Ijat. Ya. Okay, 8 darab 2. Berapa 8 darab 2? 16. 16 tambah 7. 16 tambah 7, 16 tambah 7. Aduh, tak jawab pendek masuk pula. Berapa Salman? 18 tambah 7. 23. 4. 23 per 8. Okey, Ijat lah Ijat jawab. Salman lah, Salman dulu. Salman dulu. Salman, bahagi tu jadi operasi apa Salman? Dah hilang balik. Ijat, sambung. Bahagi jadi operasi apa? Apa Sam? Bahagi jadi operasi apa? Bahagi? Oh, besek. Darab. Darab. Sekejap eh, sekejap. Okey, jadi darab eh. Okey, belakang dia jadi apa Ijat? Kita kena buat apa nombor dekat belakang tu Ijat? Terbalikkan. Terbalikkan. Jadi nombor apa kalau terbalikkan? 4/1. 4/1. Okey, tolong saya. 23 dengan 1. Ada tak dalam mana-mana sifir? Tak. Tak ada. Okey, 8 dengan 4? Ada. 4. Okey, sifir berapa? 4. Okey, potong 4 dapat berapa? 1. 1. Potong 8? 2. Dapat 2. Okey. 23 darab 1. 23. 23. 2 darab 1. 2. 2. Okey. Boleh ke atas besar bawah kecil? Tak boleh. Kena buat apa?
Bahagi. Bahagi. Pandai Ilyas. Okey, Ilyas tolong saya pula Ilyas. Terima kasih Ijat. Ilyas tolong saya pula Ilyas. Buka mikrofon. Saya nombor apa paling dekat dengan 23 Ilyas? Saya Mama Fadis. Okey Irfan, okey Irfan. Berapa Irfan paling dekat dengan 23? Betul, habis. Cepat Irfan, berapa sifar 2 dekat dengan nombor 23 tu? Dua puluh dua. Okey, kalau kat bawah 22, dekat atas nombor berapa? 11. Ha? 11. Okey, pandai. Okey, 11 eh. Betul. Okey, kita tolak. 3 tolak 2. 1. Okey, kita buat telur separuh masak. Apa jawapan dia, Irfan? 11. 11, betul. 1 per 2. 1 per 2. Terima kasih Irfan daripada Kelantan. Yang lain Salin. Dah cikgu. Dah eh, boleh. Yang lain semua boleh kita buat soalan seterusnya. Boleh. Terima kasih. Tutup mikrofon. Okey, soalan H. Saya nak semua murid cuba dulu. Saya bagi masa 5 minit daripada sekarang. Ha, cuba dulu jawab. 5 minit daripada sekarang eh. Semua orang cuba dulu buat. Awek. Baik, tutup yang mikrofon yang lain.
Okey, yang lain tutup. Okey, boleh kita bincang jawapannya murid-murid? Boleh. Okey, kita dengar kan jawapan yang pertama. Boleh. Okey, ada tiga nombor kita letakkan simbol darab dengan tambah dulu. Okey, 7 darab 3, 21 tambah 3, 24 per 7. Okey, bahagi kita jadikan operasi darab. Okey, 9 dengan 10 tu kita songsangkan, kita terbalikkan. Kita akan dapat 10 per 9. Okey, kita lihat pasangan yang pertama, 24 dengan 9. Ada dalam sifir berapa murid-murid? 3. Pandai. Berapa kita dapat 9? 3. Berapa kita dapat 24? 8. Bagus. Okey, kita selesai. Okey, 7 dengan 10. Ada tak dalam mana-mana sifir? Tak. Tak ada. Okey, kalau tak ada kita selesaikan. 8 darab 10. 80. 3 darab 7 darab 3. 21. Ayo, atas besar, bawah kecil. Haji tak sangat kuat. Haji. Haji. 80. Kita bahagikan dengan 21. Okey, kita buat sifir 21 lah sikit. Okey, 21. Kita tengok dekat tepi lah, 21. 42. 63. Okey, 84. Ah, dah lebih dah. So, kita ambil 63. Lepas tu kena letak dekat atas, 3. Kita tolakkan. Kita pinjam. Kita bagi 10, 7. Okay, jadi apa jawapan akhir kita murid-murid? 3 17 per 21. Ada tak murid-murid yang betul? Betul. Apa betul? Betul. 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 Okey. Tahniah, siapa yang betul tahniah, siapa yang salah tolong buat pembetulan dulu. Ini buat pembetulan. Maaf. Saya minta murid-murid tolong tutupkan mikrofon waktu kelas. Jadi sendiri. Saya nampak dekat sini Auni, tutup mikrofon Auni. Abang, saya panggil. Nah, gitu. Abang, kakak panggil. Gitu. Betul. Abang tu pakai ni. Apa tadi? Alamak, ini apa macam tu? Besar. Aisyah, tutup mic Aisyah. Aisyah, Auni. Aisyah?
Okay, boleh kita masuk soalan yang seterusnya murid-murid? Boleh. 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 Okay, kita masuk soalan yang terakhir untuk hari ini. Saya bagi masa dulu kepada murid-murid untuk selesaikan. Cuba buat soalan terakhir kita. Sekejaplah Devarash nak pergi makan lah pula. Tak boleh. Tunggu sekejap lagi satu soalan. Okay, saya bagi masa ya. Jawab dulu soalan yang terakhir latihan kita ni. Okey, mari kita sama-sama lihat soalan yang terakhir untuk hari ini. Okey, seperti biasa, jumpa tiga nombor kita letakkan simbol darab dan juga tambah. Okey, 5 darab 4 20 tambah 4 24 per 5. Okay, kita lihat bahagi kita tukarkan jadi simbol darab. Okey, yang sebelah dia kita songsangkan, kita terbalikkan. 9/8. Okey, kita tengok pasangan yang pertama 24 dengan 8 ada dalam sifir berapa? 8. Ada dalam sifir 8. Okay, kita potong 8 tu kita dapat 1. 1, 8, 8, 2, 8, 16, 3, 8, 24. Kita letak 3. Okay, kita tengok 5 dengan 9. Ada tak dalam mana-mana sifir? Tiada. Okay, kalau tiada kita selesaikanlah sekarang. 3 darab 9. 27 5 darab 1 5 atas besar bawah kecil tak boleh. Kita buat bahagi 27/5. Okay, berapa dekat dengan 27? Sudah 25. 25. Berapa 25 tu? 5. 5. Kita letak di atas 5. Okay, tolak 7 tolak 5. 2. 2. Okey, kita buat telur separuh masak.
Siapa jawapan akhir kita murid-murid? 5. 5 2 5 5 2 per 5. 5. Okey. Semua murid-murid dah salin dah? Dah. Kejap, jangan keluar dulu. Jangan keluar dulu. Okey, seperti biasa saya ingatkan kepada murid-murid, siapa yang belum isi kehadiran, tolong isi dekat ruangan chat sebelah tu. Saya kejap saya nak bagi link. Okey, tolong, itu dah ada dah. Tolong isi kehadiran tu sekarang juga. Okay, siapa yang dah isi tak perlu isi. Yang belum isi saja isi. Okey, untuk saya sudah tamat. Saya nak tanya dengan Cikgu Habsyah. Cikgu Habsyah ada apa-apa nak tambah Cikgu Habsyah? Cikgu Habsyah. Okey, kejap. Ada apa-apa nak tambah? Okey, cikgu nak ingatkan murid-murid 6 Firdaus dan juga 6 Naim. Cikgu dah masukkan link quiz. Bukan quiz yang tadi, quiz lain dan juga latihan yang tak siap. Nanti kita akan recordkan Cikgu Ikram. Ya. Yeah. Bagi kan? Nanti akan bagikan okay. Video. Okey, boleh tengok dekat situ. Kalau kamu tak faham, okey boleh PM cikgu kalau kamu tak faham. Okey, dan cikgu ada juga disediakan slide. Kalau kamu tak faham, slide PowerPoint. Dari langkah demi langkah kalau kamu tak faham Cikgu Ikram punya ni. Boleh tengok saya punya slide tu. Okey, kalau tak faham juga boleh PM saya. Okey, hantar pada minggu ini ya. Okey, itu saja. Terima kasih Cikgu Ikram. Okey, terima kasih Cikgu Habsyah. Okey, sebelum murid-murid keluar